Nama saya Azrul. Saya belajar di Sekolah Bukit Bintang. Saya suka Cikgu Vijay kerana beliau menerangkan satu persatu sehingga saya faham. Nama saya Amali Izzati. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Seri Petaling. Saya sangat suka Cikgu Vijay kerana dia telah mengajar saya sehingga markah matematik saya meningkat. Saya Purwanan dari Sekolah Seri Petaling. Saya suka Mr. Vijay kerana beliau sangat unik. Nama saya Muhammad Nopal dari Sekolah Seri Petaling. Saya suka Cikgu Vijay punya pelajaran kerana beliau memudahkan satu persatu soalan. Nama saya Akmal. Saya dari Sekolah Bukit Bintang 1. Saya suka Cikgu Vijay kerana beliau banyak memberikan tip yang berguna kepada saya.